Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Best 510 edisi 5 petang saya mulakan dengan paparan berikut. Usaha mencari pesawat MH370 tidak akan dihentikan sehingga kawasan pencarian meliputi 120,000 km persegi. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai menjelaskan misi mencari pesawat itu kini menghampiri kawasan seluas 60,000 km persegi di Lautan Hindi. Keputusan itu dicapai dalam mesyuarat membabitkan Australia, Malaysia dan China. Mengimbas kembali pesawat Boeing 777 itu membawa 239 orang hilang ketika dalam penerbangan dari Kuala Lumpur ke Beijing pada awal pagi 8 Mac 2014. Wisma Putra hari ini mengesahkan yang tiada rakyat Malaysia terlibat dalam tragedi kapal pesiaran karam di Sungai Yangtze, wilayah Hubei, China. Ia berdasarkan senarai penumpang yang dikeluarkan pihak berkuasa China. Bagaimanapun, Wisma Putra menerusi Konsulat Jeneral Malaysia di Shanghai akan terus memantau perkembangan kejadian itu. Usaha mencari dan menyelamat kini masuk hari ketiga. Nepal bercadang menempatkan semula sekurang-kurangnya 1,000 kediaman didiami 30,000 orang dari beberapa daerah ke tempat lain kerana kawasan berkenaan tidak lagi seramat diduduki berikutan gempa bumi. Ahli geologi mendapati sesetengah kampung daripada 6 daerah telah mendap dan terdedah kepada bahaya tanah runtuh menjelang musim tengkujuh. Negara itu mungkin memilih kem-kem yang sebelum ini digunakan oleh pelarian Bhutan bagi tujuan penempatan semula itu. Bagaimanapun, keputusan akan dibuat selepas pasukan ahli geologi dan pakar menghantar laporan terakhir mereka bersama cadangan tertentu. Sindrom pernafasan Timur Tengah MERS. 72 orang yang berhubungan dengan seorang lelaki Korea Selatan yang dijangkiti diasingkan di kem kuarantin di Guangdong, China. Manakala 6 lagi yang berhubungan dengan lelaki berkenaan masih belum dapat dicari. Kesemua mereka kini dipercayai menaiki bas yang sama dengan pesakit berkenaan. Manakala Kementerian Kesihatan Korea Selatan mengesahkan 5 lagi kes jangkitan MERS di negara itu menjadikan 35 keseluruhannya, sementara sejumlah 1,667 orang dikuarantin. 2 yang dijangkiti sudah meninggal dunia dan ia meningkatkan lagi kebimbangan penularan wabak ini. Presiden Park Geun-hye berkata langkah serius perlu diambil bagi menghentikan wabak ini di Korea Selatan. Susulan penularan wabak itu di Korea Selatan, Malaysia melalui Kementerian Kesihatan Malaysia sudah menetapkan pelbagai aktiviti kesiapsiagaan bagi menghadapi potensi penularan jangkitan tersebut. Antaranya mengadakan aktiviti saringan kesihatan di pintu masuk antarabangsa negara dan edaran kad amaran kesihatan khususnya kepada para pelawat yang tiba dari rantau Asia Barat. Sebarang kes yang disyaki akan dirujuk untuk menerima pemeriksaan dan rawatan lanjut di hospital yang dikenal pasti. Berdasarkan laporan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, penularan wabak MERS-CoV kini berpunca daripada kegagalan untuk memastikan prinsip pencegahan dan kawalan jangkitan dilaksanakan secara berkesan di semua peringkat penjagaan perubatan dan kesihatan terlibat. Baik, saudara, untuk mengikuti perkembangan berita tempatan, teruskan dengan Nasional 5 bersama Nurlela Muhammad Noor. Saya Al Jasmine, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.